The bottom Mahathir's administration is to downsize the government. That we are looking at ways and means of how to reduce overlapping functions. Kalau mana-mana tugasan ataupun staff yang itu ada overlapping, maka kita akan buat keputusan nanti. Tapi setakat ini belum ada apa-apa. Kita kena duduk dulu, kita kena berbincang. Pihak KSU dan sempat perlu berbincang dan melihat adakah pegawai-pegawai, staffing dan sebagainya ada tak overlapping. Kalau ada overlapping itu, kita akan mengurangkan, streamline dan downsize. Cuma perkara pertama yang saya nak katakan ialah pengurusi SPAD perlu meletak jawatan setempat. Pengurusi SPAD ialah Tan Sri Isa Sabat. Okay. He has the letter of resignation has not been given by Tan Sri Isa Sabat. Dia belum letak jawatan lagi. Cuma I hope that as a former minister, he can do the honourable way by resigning. By taking the cue from Tasri Shahrir Samad. Tasri Shahrir telah meletak jawatan secara sukarela sebagai pengurusi Felda. Tetapi Tasri Isa Samad belum lagi meletakkan jawatan secara sukarela sebagai pengurusi SPAD. His position is untenable in SPAD. So, keputusan pertama sebagai Menteri Bertanggungjawab ke atas SPAD, saya meminta Tasri Isa Samad meletakkan jawatan.